Okey, bagi saya situasi politik yang berlaku pada hari ini memang satu perkara baru dan juga satu perkara yang banyak akan memberi pengajaran kepada kita dan juga generasi akan datang. Yang pastinya mereka akan jadikan ini perkara yang berlaku hari ini sebagai satu panduan dan juga rujukan yang akan membentuk keadaan negara ataupun situasi negara pada masa akan datang. Isu pengkhianatan yang berlaku pada hari ini adalah satu perkara bagi saya yang perkara yang tidak boleh dimaafkan sama sekali. Sebab apa? Rakyat bersatu hati untuk menumbangkan Barisan Nasional pada 2018. Ramai yang ambil cuti, ramai yang balik pada luar negara untuk pastikan Kerajaan Pakatan Harapan dapat dibentuk. Dan alhamdulillah, pembentukan itu berjaya kita realisasikan pada 9 Mei 2018. Tapi malangnya, apabila segelintir manusia yang telah diberi mandat oleh rakyat ini mengkhianati mandat rakyat dan sanggup menumbangkan Kerajaan Pakatan Harapan semata-mata untuk kepentingan peribadi dan kumpulan mereka saja. Ini satu perkara yang tak boleh dimaafkan sama sekali. Dan yang lebih malang apabila mereka juga yang bersama dengan mereka adalah golongan-golongan yang faham agama. Satu perkara yang lebih menakutkan. Sebab saya rasa mungkin saya cukup bimbang yang Nabi SAW pernah sebut di akhir zaman ni ada kelompok manusia yang fasih, yang hebat berkata-kata mengeluarkan ayat Quran tapi sampai setakat ni saja Nabi sebut kan. Maknanya dia tak sampai ke hati. Ini berlaku zaman kita sekarang. Nabi sendiri pun telah menceritakan tentang bagaimana orang yang akan terlebih dahulu masuk neraka lebih pada ahli maksiat ni, golongan ni. Orang yang alim tapi dia membiarkan maksiat tu berlaku. Ataupun apatah lagi, bukan saja membiarkan maksiat itu berlaku, menyokong pula maksiat itu berlaku. Dan saya rasa pengkhianatan ni ada satu maksiat yang besar. Sebab dia akan melibatkan soal banyak isu soal mandat, soal amanah, soal berkaitan halal haram, hasil dan sebagainya yang menyebabkan mereka pasti akan dipersoalkan di akhirat kelak. Dan kalau kita lihat hari ini tuan-tuan, saya minta maaf lah kalau saya sebut suka tak suka, pengkhianatan ni perlu dihentikan segera untuk kita selamatkan negara. Itu yang paling penting pada ketika ni. Sebab dalam tempoh masa sekarang hari ni mereka pihak sana mempertikaikan apa yang kita buat selama 22 bulan pemerintah. Tapi sebenarnya terlampau banyak yang telah kita buat, yang kita selamatkan negara kita dalam tempoh 22 bulan. Tetapi mandat kita belum berakhir. Tapi mandat itu telah dirampas. Itu yang menjadi permasalahan sebab kita gagal untuk melaksanakan reform yang kita harapkan, yang kita perjuangkan selama ni. Dan lebih-lebih lagi apabila yang kita bimbangi orang yang memimpin itu sendiri tidak memahami reform yang sebenarnya yang dikehendaki oleh rakyat, perubahan yang dikehendaki oleh rakyat, apa sebenarnya yang perlu diperbaiki, terlampau banyak. Dan sebenarnya kemenangan yang kita kecapi pada 2018 itu sendiri adalah satu kejayaan yang menyelamatkan negara. Dan saya juga mengucapkan syabas dan tahniah khususnya kepada anggota keselamatan, polis, tentera yang cukup profesional, yang menghormati mandat rakyat, yang orang kata tidak menyerbahi Kerajaan Barisan Nasional ataupun pasukan Barisan Nasional bila mereka tumbang. Dan mereka bersama dengan kerajaan semasa. Itu sebenarnya faktor penting yang menyebabkan kestabilan negara kita berkekalan sampai ke hari ini. Dan hari ini bagi saya, rakyat kena sedar dengan situasi haruk pikuk politik yang berlaku pada hari ini adalah satu perkara yang perlu kita fahami untuk menimbulkan rasa bosan rakyat kepada politik, untuk memastikan mereka terus berkuasa. Bila orang tak minat bagi pada politik, maka orang akan biarkan, lantaklah apa nak jadi, dia tak kisah siapa yang naik dan sebagainya. Sedangkan apa yang dibuat oleh Kerajaan Pakatan Harapan sebelum ini memperbaiki kerosakan yang hasilnya bukanlah datang dalam sebulan dua. Dan hasilnya akan dapat dinikmati oleh rakyat apabila segala kerosakan itu berjaya kita selesaikan. Walaupun tak semua, tetapi kalau kita lihat selama tempoh 22 bulan itu hasilnya dapat dinikmati oleh rakyat waktu Covid itu pun tak sepenuh kan. Bayangkan kalau hasil rakyat kita semua dah habis. Pada ketika kalau zaman Barisan Nasional masih belum kita gagal tumbangkan pada tahun 2018, mungkin keadaan kita jauh lebih teruk daripada yang berlaku pada hari ini. Lepas tu saya menyeru kepada semua, sama ada peringkat pimpinan, dari peringkat aktivis parti ataupun daripada rakyat yang sama ada terlibat dengan politik atau tidak, kesedaran dan pengetahuan dalam ilmu politik ini cukup penting untuk kita memastikan
negara kita terus aman, dan juga kita akan pastikan, dapat juga memastikan bahawa pemimpin yang benar-benar memimpin negara kita adalah mereka yang benar-benar layak, mereka yang benar-benar menjaga rakyat, bukan nak jaga perut mereka atau kroni mereka. Kenapa? Kalau mereka menjaga perut mereka atau kroni mereka saja tanpa memikirkan nasib rakyat, itulah akan berlaku zaman gelap negara kita kembali pada zaman Barisan Nasional sewaktu memerintah. Kita ada peluang dan ruang itu. Dan inilah masanya untuk kita mengekal mandat tu, walaupun saya tak nafikan sekarang ni di peringkat level atas. Nak nentukan siapa Perdana Menteri dan sebagainya. Saya tak nak ulas itu terlampau panjang, dan saya pun kalau ulas pun tak boleh mengubah untuk menjadikan saya sebagai Perdana Menteri pun, kalau boleh menjadikan saya Perdana Menteri apa. Tapi kita di peringkat bawah ini, bagi saya kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Taala beri petunjuk dan juga bagi jalan keluar terbaik kepada pimpinan-pimpinan kita untuk membuat keputusan yang terbaik kepada rakyat dan juga kepada negara. Dan saya yakin ini kerja Allah Ta'ala sekarang. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka Allah Ta'ala kata Allah akan bagi kerajaan kepada siapa yang dia nak. Allah akan tarik pada kerajaan kepada siapa yang dia nak. Itu hak Allah Ta'ala. Sebab itu kita doa pada Allah Ta'ala, jangan lupa ini senjata mukmin yang kita ada, supaya Allah Ta'ala berikan kekuatan kepada pimpinan-pimpinan kita dan juga berikan pada mereka keputusan yang terbaik untuk rakyat dan negara kita. Dan juga kita akan pastikan doa juga sekali lah supaya Pakatan Perikatan Nasional ini segera ditumbangkan. Bukan sekadar tumbang, tak bangun-bangun dah. Tu yang paling penting, tak bangun-bangun dah, tu yang paling penting. Sebenarnya UMNO ni dah nak mati dah, tapi tiba-tiba pas pula bagi nyawa. Tu yang kita sakit hati pula rasanya tu kan.